Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Arbita Tatiana Renato dari kelas 4A dari SMK Jelau No. 2. Izinkan saya membuka bicara dengan sebuah ungkapan yang penuh makna. Bumi adalah ciptaan Tuhan, kita adalah penjaganya. Ungkapan ini mengingatkan kita bahawa dunia yang kita diami hari ini merupakan amanah yang harus kita pelihara demi generasi akan datang. Hadirin sekalian, alam sekitar adalah hadiah Tuhan yang penuh keindahan. Namun, keindahan ini semakin kecala seperti berlakunya pencemaran sungai, pencemaran udara dan penembakan hutan tanpa kawalan. Kerosakan ini bukan hanya menjejaskan alam tetapi juga kualiti hidup, kesehatan dan masa depan kita. Di sinilah munculnya keperluan untuk kita menghayati nilai madani Khususnya nilai kemampanan dan nilai insan yang menekankan kesejahteraan masyarakat serta penjagaan alam sebagai tanggungjawab moral. Pertama, menjaga alam sekitar penting kerana ia memastikan kualiti hidup yang seimbang. Antaranya ialah udara yang bersih, air yang selamat dan hijau bumi membantukan mengekalkan kesejahteraan masyarakat. Tindakan kecil seperti mengurangkan plastik, mengikat semula dan menjaga kebersihan bukan sekadar amalan biasa tetapi mencerminkan semangat madani yang menuntut kita untuk memelihara ciptaan Tuhan dengan penuh isat. Selain itu, alam sekitar adalah asas kepada pembangunan negara yang mampat. Sebagai contoh, industri pelancongan sumber makanan dan ekonomi setempat bergantung pada ekosistem yang sehat. Jika kita menghayati nilai kemampanan dalam madani, kita akan sedar bahawa pembangunan negara tidak boleh mengorbankan kelestarian alam. Pembangunan dan penjagaan alam harus berjalan seiring. Para hadirin yang saya hormati, kadangkala kita bertanya, saya ini seorang sahaja, mampukah saya mengubah apa-apa Jawapannya, ya. Perubahan besar bermula daripada tindakan kecil tetapi berterusan. Tindakan seperti menyertai program komuniti, menjimatkan tenaga dan mengurangkan sisa adalah bentuk penghayatan nilai madani yang yang kita harus lakukan pada setiap hari. Sebelum saya mengakhiri pidato ini, marilah kita renungkan jika kita menjaga alam hari ini, maka generasi yang akan datang akan mewarisi kesejahteraan. Jika kita mengabaikannya, generasi akan akan mewarisi kerosakan. Marilah kita menjadi masyarakat madani yang beradab, berisad dan bertanggungjawab terhadap alam sekitar. Bumi adalah amanah Tuhan, jadi jagalah ia sebaik-baiknya. Sekian terima kasih. Salam Malaysia Melayu kepada hadirin yang saya hormati sekalian. Saya Gerson Anak dari kelas 4A SMK Jula No. 2 akan mendeklamasikan sebuah sajak yang bertajuk Kau Insan Begitu Sempurna. Dengan ini saya mulakan. Ibu, engkau lah ratu hatiku. Setiap kali engkau menangis, timbul rasa bersalah di hatiku Walau setitik air mata tidak akan dapat dibasuh dengan tujuh lautan Ibu berputus urat bertarung nyawa Bersengkang mata menjaga permata Bagi mengisi perut si kecil Lapar dahaga menjadi biasa Itulah wanita bergelar ibu Selepas ibu, tetap ibu Selepas ibu, tetap ibu Dan barulah ayah Ayah mencari rezeki hingga ke malam Keringat yang mengalir tidak dihirau Sedih dukanya sendiri disimpan Lusuh paginya Menjadi petanda Bahawa kasih sayangnya Tidak bernilai. Ayah Tanpa ayah Hidup kami Ibarat kais pagi Makan pagi Kais petang makan petang Engkau lah harapan kami Terima kasih ayah Jasamu Tetap ku kenal ayah dan ibu tersayang Kau insan begitu sempurna Sekian daripada saya Selamat pagi dan salam sejahtera Saya ucapkan kepada hadirin hadirat yang saya mempunyai sekalian Pada pagi ini saya akan mendeklamasikan saja yang bertajuk dari yang bertajuk di Saya sendiri dan kelas 4A. Dengan izin saya akan Kata mereka kesilapan saya. Suatu malam, aku duduk di halaman rumah. Kulihat lihat cantiknya bintang-bintang melihias langit yang terbentang. Aku ingin terbang ke sana membawa pulang bintang-bintang. Tentu aku gembira, tentu ayah bahagia melihat bang ini penuh dengan cahaya. Tetapi kata ibu itu tidak perlu. Ayah sudah ada bintang. Begitu juga ibu. Rumah sudah bercahaya. Begitu juga jiwa mereka. Bintang itu adalah aku. Bintang hati ayah dan ibu. Dan saja ada Terima kasih. hari ini saya akan berkongsi tentang buku yang telah saya baca baru baru ini yang berjudul Rindu yang Tertinggal karya Dian Zoraya. Kisah buku ini menceritakan tentang seorang gadis yang bernama Mawar yang tidak pernah menyangka bahawa usia mudanya diuji dengan begitu hebat. Akibat dipalit oleh sebuah akibat dipalit sebuah peristiwa hitam yang terpaksa melupakan cita-citanya. Walaupun menanggung situasi yang berat, ibu dan rakan yang lain telah memberikan sokongan kepada dirinya. Kevin amat sakit telah memakan dirinya sendiri akibat kemalangan diri yang menyebabkan dia kehilangan isteri dan dirinya disahkan lumpuh. Tujuh tahun berlalu, Mawahana telah menjadi seorang doktor yang berjaya. Dia telah ditempatkan di sebuah hospital di mana Abang Fafiq telah menjalani sesi rawatan dan pemulihan. berpura pura ialah ingatan kerana tidak ingin berjumpa dengan amah. Pada masa yang sama, dia berjumpa dengan seorang budak kecil yang berbasa kerasa. Dia pulih kerana budak itu sama mata seperti dirinya. Namun, dia tidak ingatkan kerana menganggap hal itu sebagai perkara biasa pada masa yang sama juga dia bertemu dengan Yati sebagai majikannya yang lama majikannya memberitahu bahawa Riyad itu adalah anaknya jadi dia memberitahu bahawa anaknya telah meninggal jadi dia percaya akan perkara tersebut amat topik meminta maaf kepada Mama tapi dia tidak ingin kerana Mama telah merosakkan hidupnya. Namun pada masa yang sama dia berasa simpati dengan keadaan Mama. Jadi dia telah memaafkan Mama di dalam hati sahaja. Padahal, namun perkara itu tidak disenangi oleh Hadi. Hadi mersebagai kasihnya dan sahabat kepada Mama. Dia begitu marah kerana Mama begitu mudah memaafkan Mama. Jadi Mawar hmm, Merancang untuk menolak pertunangan Daripada Hadi Jadi menang Satu persatu rahsia terbongkar Bahawa dalam diri sebalik Kejadian itu adalah Hadi Yang merangkap sebagai Kasih Mawar Dia rasa sangat benci kepada Hadi Jadi Hadi minta maaf Kerana dia melakukan hal tersebut Hal tersebut kerana Ada alasan di sebalik kejadian itu. Dia tidak ingin mawa memikirkan perkara lain selain daripada mencapai cita-citanya sendiri. Jadi disebabkan hal itu, mawa telah menerima menerima cinta daripada ama. Jadi mereka telah uh, berkahwin dan Um, Moral daripada cerita ini adalah um, kita haruslah menjadi um, seperti mawahana yang sudah tabah dalam mengharungi setiap, setiap situasi. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Haji Jati Fani Ingin uh, me mewakili uh, yang telah dipilih untuk mewakili kem sama bahasa di Kuala buku yang telah dipilih, yang telah saya pilih iaitu Rumah Untuk yang bertajuk Rumah Untuk Um, buku ini mengisahkan seorang budak perempuan yang mengalami kesulitan dalam hidup iaitu rumah tangga yang kurang Jadi seorang budak perempuan ini yang bernama Ali Isyara Samantha yang berumur 16 tahun. Ali, Ali ini telah ditinggalkan oleh ibunya semasa berumur 10 tahun kerana uh, ibunya sanggup menyelamatkan anaknya dalam kemalangan tetapi ibunya yang uh, telah pergi dahulu daripada anaknya -anak. Um, selain itu kami mempunyai empat orang abang, iaitu berenak um, yang bernama Satita, Sandra, Samuel dan Natal. Empat orang uh, abang dia ini uh, telah um, mempunyai berkas berprasangka buruk terhadapnya kerana mereka um, menyangka adiknya itu yang uh, yang buncang daripada ibunya meninggal dunia, tetapi salah kerana uh, ibunya menyelamatkan adiknya daripada kemarahan um, ayahnya pula ayahnya uh, kerana ibunya telah meninggal dunia, jadi ayahnya mempunyai tekanan dalam uh, dalam masalah tersebut menyebabkan ayahnya juga uh, kemudian juga melakukan perbuatan yang buruk terhadap anaknya itu. Jadi keempat empat orang ramahnya itu telah um, melakukan uh, perbuatan yang buruk terhadap Ali seperti um, melakukan melakukan tindakan yang berbeza seperti uh, memikul air sumur kumur nampak dan menyiksa air jadi Ali tidak tahu apakah salahnya dalam dalam perbuatan yang dilakukan oleh agama kami tetapi seorang daripada agama itu dan daripada tempat agama itu yang bernama Nata sangat baik dengannya kerana Nata tahu apakah yang apakah yang terselit dalam uh, masalah hari ini. Jadi um, Nata nyata sanggup melakukan uh, melakukan sesuatu yang baik terhadapnya demi um, uh, menjaga keselamatannya daripada uh, tindakan abang-abang yang lain itu. Okay. Dan uh, Nata ini juga menyedarkan apa-apa abang supaya memaafkan Ali kerana Ali itu kerana Ali yang kerana Ali tidak salah tidak bersalah dan ayahnya juga uh, tidak sanggup memaafkan Ali kerana dia jujur menyangka Ali ini adalah penjinak ataupun uh, punca daripada uh, peninggalan arwah uh, arwah istrinya. ...dan... Um, ...ujung cerita... Uh, ...Ali ini telah meninggalkan rumah... mampu meninggalkan rumah kerana dia tidak mampu lagi untuk meneruskan kehidupannya di rumah itu... ...kerana uh, sikap abang-abang yang sangat teruk terhadapnya... ...dan pada suatu hari, Ali lari dari rumah dan abang-abangnya terus mencarinya sampai tiga bulan adik adik tidak pulang ke rumah kerana um, dengan tidak tahu di mana dia berada dan Natal abangnya yang baik itu mencarinya sampai ternangis nangis kerana dia sangat sayang kepada adik itu dan uh, ketiga abangnya yang lain itu juga um, telah sedar bahawa mereka salah kerana mereka tidak tahu apakah masalah kenapa uh, ibu meninggal dan Ali juga um, tidak tahu di mana dia berada dan tidak meninggalkan apa-apa berita dan ayahnya pula juga um, telah sedar bahawa uh, Ali itu sangat baik orangnya kerana uh, Ali itu seorang yang baik, penyayang dan tidak uh, tidak mendatangkan uh, sebarang uh, kecil. Sebarang. Uh, yang tindakan yang ingkar yang sangat teruk melakukan perbuatan uh, fizikal terhadapnya, yang selalu memukul, yang selalu mengheret uh, apabila berada di rumah, itulah yang sangat-sangat sedar dan sangat sedih kerana dia dia berasa bersalah terhadap uh, adiknya kerana dia melakukan perbuatan yang sangat jahat terhadap adiknya dan dia juga um, telah mempunyai ingatan yang dahulu adiknya suka membuat nasi goreng sahajanya tetapi apabila adiknya telah pergi tiada lagi orang yang membuatkan dia nasi goreng dan pengajarannya um, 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 kita hendaklah kita hendaklah sedar bahawa um, orang yang tidak bersalah itu um, tidak mempunyai Uh, sebarang kesalahan dalam itu kerana mereka kerana mereka melakukan yang terbaik demi demi memaafkan kita tetapi jika kita berpersangka buruk terhadap orang itu uh, kita tidak tahu bahawa masalah yang dia hadapi sekarang dan kita janganlah berpersangka buruk terhadap uh, orang yang yang kita sampai itu kerana, uh, karena, karena, itu uh, apa yang mereka lakukan yang terbaik untuk sahaja kita. Jadi itulah dari, uh, itu sahaja. Dari